National 7 pagi diteruskan dengan perkembangan berita dari Sabah. Sudah bersedia di sana Stanley Mason. Silakan Stanley. Baik, terima kasih Azizi. Salam sejahtera. Pemanjangan landasan lapangan terbang Sandakan antara inisiatif kerajaan untuk meningkatkan kehadiran pelancong ke negeri ini. Ketua Menteri Dato' Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Abdal berkata, setelah siap kelak, lapangan terbang Sandakan mampu menampung jumlah ketibaan yang lebih tinggi dan peneratan pesawat yang lebih besar, terutama dari luar negara, sekaligus merancakkan lagi sektor pelancongan negeri. Menurut Dato' Syafiee, ketika ini Sabah menerima lebih 3.6 juta pelancong setahun dan ia dijangka meningkat berikutan pertambahan penerbangan dari negara China, Taiwan dan Korea. Beliau berucap merasmikan Pesta Tamu Permai Beluran kali keempat 2018 di dataran Kampung Bayu Permai Beluran. Teks ucapan beliau disampaikan Pembantu Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar, Asafal P. Alian. Dalam perkembangan berkaitan, Dato' Syafiee menggesa masyarakat luar bandar khususnya di Beluran agar mengambil peluang mewujudkan serta meningkatkan produk pelancongan yang mampu menarik pelancong ke daerah itu. Jelasnya, kawasan seperti Air Terjun Mandagu, Pantai Kalagan, Sungai Maliau dan Air Terjun Bakong-Bakong mampu dijadikan tarikan pelancongan baharu sekiranya dieksploitasi sepenuhnya. Pesta Tamu Permai Beluran merupakan penganjuran keempat kali ini sejak diperkenalkan pada tahun 2015. Pesta sehari ini diisi dengan pelbagai acara termasuk berbasikal 30 km, gerai jualan dan persembahan kebudayaan oleh masyarakat setempat daerah Beluran. Sementara itu, penilaian semula terhadap projek pemanjangan landasan lapangan terbang Sandakan membabitkan penyemakan kos, kesesuaian tapak dan masa pelaksanaan. Ini bagi memastikan projek berkenaan dilakukan mengikut perancangan dan dilaksana secara berhemah tanpa pembaziran kewangan seterusnya dapat memberi manfaat kepada rakyat. Menurut Asafal, pemanjangan landasan lapangan terbang Sandakan tepat pada masanya sejajar akses perhubungan pemangkin kepada sektor pelancongan negeri. Kita mahu apa juga hasil dan apa juga perbelanjaan yang kerajaan buat untuk rakyat dan negeri Sabah mestilah sesuai dengan yang sepatutnya. Kita tidak mahu berbelanja lebih, kita tidak mahu berbelanja boros dan kita mahu setiap ringgit duit daripada negara ini dibelanjakan dengan cara yang terbaik. Beliau menyatakan demikian kepada RTM selepas mewakili Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Abdal merasmikan Pesta Tamu Permai 2018 di dataran Kampung Bayu Permai di Beluran. Menurut Asafal, kerajaan juga dalam perancangan untuk menaik taraf landasan lapangan terbang Tawau dan Lahad Datu sekaligus menjadikan lapangan terbang Tawau dan Sandakan sebagai lapangan terbang bertaraf antarabangsa agar dapat membantu peningkatan sektor pelancongan negeri. Baik, Sabah mampu menjadi pengekspor makanan sekiranya segala sumber yang ada di negeri ini dimanfaatkan sepenuhnya. Ini dapat direalisasikan dengan penglibatan seluruh rakyat dalam membangunkan sektor makanan dan pertanian. Menurut Timbalan Ketua Menteri Datuk Haji Jaujan Sambakong, pembangunan sektor makanan dan pertanian di negeri ini tidak harus disandarkan kepada penternak, peladang dan nelayan semata-mata. Seperti yang dikatakan, Sabah sangat mempotensi, sangat berpotensi untuk mengeluarkan sumber makanan dari segi sayur-sayuran, agrikultura, ternakan juga perikanan. Kecuali sumber kita, tanah kita, laut kita, belum kita dapat terukai sepenuhnya. So kita tidak mahu negeri Sabah ini sebuah negeri yang kaya dengan sumber makanan, tetapi kita jadi pengimport. Kalau boleh kita pengekspor. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan perasmian sambutan Hari Peladang, Penternak dan Nelayan Peringkat Negeri Sabah HPPNS 2018 di Padang Bandaran Tawau ketika mewakili Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Abdal. Datuk Jaujan yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan memberitahu penganjuran HPPNS merupakan komitmen kerajaan dalam memberi penghargaan kepada mereka yang menceburi bidang berkaitan selain memberi ganjaran sebagai galakan. Sementara itu, orang ramai yang ditemui menyambut baik program ini. Saya rasa baguslah untuk menggalakkan orang usahawan ni kan, usahawan muda ni menceburi bidang perniagaan lah. Wakil-wakil yang muda ni boleh teruskan lah generasi akan datang kan. Harap banyak program macam ni lah, membantu peladang-peladang dan usahawan peladang lah. Saya dipanggil oleh Fama untuk sebagai menasihat usahawan pasal packaging. Harapan kita dalam banyak lagi program macam ni lah, boleh expose
lebih banyak peluang lagi. Menurut Datuk Jaujan, melalui usaha berterusan para peladang, penternak dan nelayan, ia bukan saja dapat melahirkan usahawan berjaya, malah secara tidak langsung akan membuka peluang pekerjaan kepada rakyat. Penglibatan golongan sasar termasuk asnaf, orang kurang upaya, ibu tunggal, kumpulan etnik dan suri rumah tidak bekerja perlu dipertingkat seiring dengan perluasan program pemerkasaan Community Craft ke seluruh negara. Ia bagi membantu golongan berkenaan meningkatkan pendapatan sekaligus merancangkan kegiatan ekonomi negara. Menurut Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Muhammadin Ketapi, Kerabatangan Malaysia menyediakan insentif pengeluaran kerap bernilai RM100,000 dalam bentuk bahan mentah serta mesin dan peralatan bagi tempoh setahun. Ia bagi menggalakkan komuniti kerap terus bergiat aktif dalam pengeluaran produk kerap beridentiti tempatan. Beliau berucap melancarkan program pemerkasaan komuniti kerap Malaysia peringkat kebangsaan di arena Belia Lahad Datu. Muhammadin berkata kerap tempatan negara khususnya dari Sabah yang dikomersialkan menjadi produk cenderamata yang digemari pelancong dalam dan luar negara. Sehingga Ogos tahun ini, jualan industri kerap negara mencapai RM333 juta atau 66% daripada RM500 juta yang disasarkan. Daripada jumlah itu, RM31.7 juta direkodkan daripada jualan kerap Sabah. Setakat ini, Sabah mempunyai 2,018 usahawan kerap merangkumi tekstil, hasil rimba, hasil tanah, hasil logam dan aneka kerap. Para pesakit barah kini boleh mendapatkan nasihat kesihatan di satu-satunya pusat yang menyediakan dua pakar perunding kesihatan di Hospital Wanita dan Kanak-Kanak Likas HWKKS Kota Kinabalu. Sebelum ini, pada era 90-an, kanak-kanak barah hanya dirawat di Hospital Queen Elizabeth HQE Kota Kinabalu, manakala pada awal tahun 2000, Sabah mempunyai pediatric hemato-oncologist yang pertama di HWKKS. Menurut Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Christina Rundi, HWKKS kini mempunyai blok pusat perubatan nuklear dan radioterapi yang merupakan pusat rawatan sehenti yang menawarkan pembedahan kemoterapi dan radioterapi. Beliau percaya adanya teknologi moden dalam perubatan boleh membantu merawat pesakit barah selain sokongan moral daripada ibu bapa, badan bukan kerajaan NGO terutama Persatuan Kanser Kanak-Kanak Sabah serta orang ramai. Datuk Dr. Christina berucap demikian pada majlis penutupan Minggu Kesedaran Kanser Barah Kanak-Kanak di Kota Kinabalu. Sementara itu, seorang pemandiri barah Khairul Azim Nasir Hamdain, 20 tahun yang ditemui pemberita RTM berkongsi sumber motivasi menghadapi penyakit barah leukemia seawal umur 4 tahun. Aku motivate dari parents lah, sebab diorang jagakan dari kecil. Terus mama aku pun kuat bagi semangat, dia macam jaga makan minum aku semua. Terus sama aku nakal kan, kuat bermain, aktif sama sukan. Semua pun aku main sukan, aku main je semua sukan. Kalau makan ubat tu selalu jalan makan, tak pernah miss, sama nak makanan pun terjaga. Khairul kini bergiat aktif dalam sukan tinju sehingga ke peringkat sukma baru-baru ini. Turut ditemui ibu kepada pemandiri barah yang berkongsi detik bersama anak sepanjang tempoh rawatan tersebut. Memang kami bila hadapi itu bandar memang sangat sukar juga boleh terima kerana anak kami waktu kecil memang sihat. Jadi apabila tahu begitu umur yang 6 tahun lebih itu memang sukar kami terima. Tapi simptom pertama anak aku dulu sebelah kaki dia mengicil. Padahal waktu dia lahir memang sangat sihat. Dan kau tidak nampak kecacatan langsung. Di Sabah, daripada 2,000 kes baru yang didiagnosis adalah barah kanak-kanak, membabitkan 60 hingga 70 pesakit baru setiap tahun. Persatuan Pengimport dan Peniaga Kenderaan Melayu Malaysia PEKEMA terus memperkasa tanggungjawab sosial korporat CSR dengan usaha murni membela nasib golongan kurang bernasib baik, termasuk pihak-pihak yang memberi khidmat masyarakat yang memerlukan dana. Sumbangan membabitkan dua kategori iaitu insan bagi rakyat kurang berkemampuan, badan-badan kebajikan dan hospital berjumlah RM55,000. Sementara permata merupakan bantuan kepada pelajar sekolah cemerlang sebanyak RM75,000. Jumlah keseluruhan sumbangan PEKEMA Sabah sebanyak RM130,000 terbabit turut melibatkan 5,000 beg sekolah.
Majlis penyampaian sumbangan disempurnakan Presiden Perkhemah Sabah, Redwan Dato' Haji Lassim, disaksikan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, Darrell Liking, diiringi Presiden Perkhemah Malaysia, Dato' Zainuddin Abdul Rahman, dalam Majlis Makan Malam Yayasan Amal Perkhemah, Sempena Mesyuarat Agung Tahunan Gabungan Perkhemah Sabah ke-19 dan Perkhemah Sarawak ke-30 di Kota Kinabalu. Berucap dalam majlis tersebut, Redwan yakin dengan kerajaan Malaysia baharu ini dan pentadbiran baru MITI, sistem peruntukan lesen import dapat ditambah baik dan telus agar bidang perusahaan dapat dijalankan lebih teratur. Sementara itu, Datuk Zainuddin dalam ucapannya memberitahu Yayasan Perkhemah Malaysia memperuntukkan RM3 juta setiap tahun bagi tujuan CSR meliputi bidang pendidikan dan penjagaan kesihatan. Selain itu, beliau memberitahu Perkhemah berminat menjadi pengedar dalam pengeluaran kereta nasional ketiga seterusnya pembekal di pasaran antarabangsa. Setakat ini, Perkhemah Malaysia mempunyai 215 pemegang lesen import kenderaan dengan 9 di Sabah dan Sarawak 31. Baik, Kementerian Belia dan Sukan melalui Institut Latihan Kemahiran Belia dan Sukan ILKBS akan terus menyediakan latihan dan kemahiran terbaik kepada belia di negara ini. Ketua Pengarah Bahagian Pembangunan Kemahiran Belia, Datuk Dr. Haja Wasita Haji Muhammad Yusuf berkata, melalui program pemerkasaan transformasi ILKBS 2017 hingga 2020, pelbagai inisiatif dirangka termasuklah menjalin kerjasama dan persefahaman dengan pihak industri. Setakat Julai lalu, sebanyak 192 memorandum persefahaman MOU peringkat ILKBS dimeterai dan dilaksanakan. Daripada jumlah itu, 13 MOU dari Institut Kemahiran Belia Negara IKBN Kinarut. Melalui inisiatif yang dilaksanakan, kadar kebolehpasaran graduan ILKBS di IKBN Kinarut sebanyak 90.7%, iaitu mereka yang berjaya mendapat pekerjaan dalam tempoh 6 bulan selepas tamat latihan. Selain itu, Bahagian Pembangunan Kemahiran Belia akan melaksanakan projek rintis Smart Factory Revolusi 4.0 tahun ini melibatkan Institut Kemahiran Tinggi Belia Pago, Sepang dan Bukit Mertajam sebagai persediaan menghadapi cabaran baharu dalam era revolusi industri 4.0. Datuk Dr. Haja Wasita berucap merasmikan Convocation IKBN kali ke-11 di Kinarut Papar. Sementara itu, graduan cemerlang yang ditemui gembira dan bersyukur kerana dapat menamatkan pengajian dengan jayanya. Sangat bangga lah dengan kajian sendiri yang usaha selama saya belajar di sini. Lepas itu, dapat mengumpulkan semangat yang baru untuk di dunia luar dengan pelbagai cabaran, dugaan, untuk mendapatkan kerjaan yang terbaiklah untuk diri saya. Rasa gembira lah sebab macam perjuangan saya selama ini macam tidak sia-sia lah. Sama perasaan bersyukur tu lah, bersyukur sebab banyak support dari keluarga, dari pengajar-pengajar sini. Dalam majlis ini, seramai 306 graduan dianugerahkan sijil kemahiran Malaysia dalam bidang teknologi elektrik, penyejukan dan penyamanan udara, binaan bangunan serta pelukis pelan. Hasil inisiatif Badan Bahasa dan Sastra Sabah Bahasa, satu pertemuan mega antara penyiar terkenal rantau ASEAN, buat julung kalinya akan diadakan di Sabah pada November depan. Presidennya, Datuk Jasni Matlani berkata, program tersebut bakal menyaksikan pelancaran pertandingan menulis puisi esei peringkat ASEAN. Selain penerbitan buku puisi esei melibatkan penulis Sabah dan Indonesia. Datuk Jasni berharap program yang bakal menemukan para penyair dan sastrawan Nusantara dari Indonesia, Brunei, Thailand dan Singapura ini dapat menggalakkan lebih ramai penulis khususnya di Sabah menghasilkan dan menerbitkan karya penulisan berkualiti setanding negara lain. Perkembangan buku, penerbitan buku di Sabah agak menggalakkan akhir-akhir ini. Dalam tahun-tahun terakhir pun kita memang melihat bahwa banyak judul-judul buku yang diterbitkan di Sabah ya, oleh penulis-penulis dari Sabah sendiri. Dan ini satu perkembangan yang baiklah untuk kita semua. Beliau ditemui pemerintah RTM dalam Majlis Makan Malam Amal Karyawan 2018 di Kota Kinabalu.
Sementara itu, Datuk Jasni memberitahu program anjuran koperasi karyawan Sabah Berhad dan bahasa ini bertujuan mengumpul dana penerbitan bagi menggalakkan penulis tempatan Sabah menghasilkan lebih banyak buku. Terdahulu berucap merasmikan majlis ini, Timbalan Ketua Menteri Datuk Haji Jaujan Sambakong memberitahu sebuah negara bertamadun memerlukan seni budaya, bahasa dan sastra yang maju kerana ia cerminan jati diri dan ketinggian akal masyarakat. Teks ucapan beliau disampaikan setiausaha perhubungannya Haji Kudin Bulungan. Baik, Sabah menerusi Felda Wilayah Sahabat mendominasi kejohanan sukan Felda Malaysia SUFMA ke-44 tahun 2018 yang berlangsung selama 4 hari di Kota Kinabalu. Felda Wilayah Sahabat merangkul juara keseluruhan, kebudayaan dan juara perbarisan. Penyampaian Piala Kemenangan disempurnakan Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Arifin Asgali dan Pengerusi Felda Tan Sri Datuk Megat Zahrudin Megat Mohd Nor dalam majlis makan malam SUFMA di Dewan Serbaguna Kompleks Sukan Kota Kinabalu. Kemenangan Felda Wilayah Sahabat ini sekaligus mengenepikan 11 wilayah lain termasuk satu cawangan. Seramai 1,012 peserta SUFMA kali ini menerusi 15 acara yang dipertandingkan antaranya catur, badminton berkumpulan, bowling padang, bola tampar, bola sepak dan futsal veteran. Terdahulu berucap merasmikan majlis ini, Arifin yang menyampaikan teks ucapan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiq Abdal memuji penganjuran sukan seumpama kerana ia antara langkah terbaik dalam mengeratkan silaturahim dalam kalangan rakyat, khususnya warga kerja kumpulan Felda dan kumpulan FGV. SUFMA ke-45 akan diadakan di Johor tahun depan. Lagu lelaki teragung Setelah Aku Kau Miliki dan Bertakhta di Hati membawa tuah apabila Miss Lalia, Muhinin, Dayang Nur Irsyah, Dania dan Daryl Damian terpilih sebagai 3 peserta terbaik pertandingan bintang kecil RTM Zon Sabah 2018. Kejayaan itu sekaligus melayakkan mereka untuk mewakili negeri Sabah ke pertandingan bintang kecil RTM peringkat kebangsaan di Sarawak November depan. 3 peserta terbaik berkenaan masing-masing menerima hadiah wang tunai RM2,000 beserta trofi, sijil penyertaan dan hadiah iringan. Manakala 3 peserta akhir lain masing-masing membawa pulang wang tunai RM1,000 beserta trofi dan sijil penyertaan. Terima kasih kepada ibu bapa dan guru-guru sebab beri sokongan yang sangat-sangat besar pada saya. Saya akan buat yang terbaik di peringkat kebangsaan nanti. Nanti di peringkat kebangsaan, saya mau buat yang terbaiklah masa bertanding nanti. Terima kasih yang guru-guru yang mengajar kami, RTM, ibu bapa dan keluarga lah. Saya berterima kasih kepada family saya, saya punya cikgu-cikgu, saya punya kawan-kawan dan kamu semua. Saya punya harapan membuat yang terbaik nanti di kebangsaan. Daripada last year, so saya ingin mengharumkan nama Sabah. Hadiah disampaikan Pembantu Menteri Keuangan Negeri Kenny Chua yang diiringi penolong pengarah kejuruteraan Radio RTM Sabah, Muhammad Fauzi Ali Hassan, mewakili pengarah penyiaran Sabah, Malina Ziyah Datuk Muhammad Julaspi. Turut hadir penolong pengarah hiburan dan muzik RTM Sabah, Muhammad Ezri Abdullah. Seramai 6 peserta berentap dalam pertandingan ini yang berlangsung di Studio TV Kompleks bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM Kota Kinabalu. Pertandingan ini yang diiringi combo RTM turut diserikan dengan persembahan nyanyian finalis bintang kecil kebangsaan RTM 2013 Zakidin Zakri dan juara bintang remaja RTM peringkat negeri Sabah 2017 Ilya Eri Guntabit. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah pagi ini. Kembali kepada rakan penyampai Syamusah di Angkasa Puri. Silakan.